Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wa istanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Iqra surat 194. Qala Allah subhanahu wa ta'ala wa qalu ittakhadha ar-rahmanu waladan subhanahu bal lahu ibadun mukramun. Ayat Quran dalam muka surat 194, terjemahan 196. Dan mereka berkata, Tuhan yang Maha Pemurah Ar-Rahman telah mengambil, yakni mempunyai anak. Jadi ada dua golongan pada zaman dulu. Yang pertama sekali, orang-orang Kristian, mereka menyatakan Tuhan ada anak lelaki, iaitu Yesus ataupun Nabi Isa AS. Dan orang musyrikin pula, ya, al-malaikatu banatullah, mereka menyatakan malaikat anak-anak perempuan Allah. Maka Allah Ta'ala berkata, Subhanah, Maha Suci, Maha Suci Ia. Jadi bila kita ucapkan Subhanallah, Subhanallah, itu makna tanzih Allah, Maha Suci Allah daripada segala kecacatan, kekurangan, dan juga daripada ma la yaliqu bih, kata ulama, daripada segala sifat-sifat ataupun dakwaan-dakwaan yang tidak layak bagi Allah, sebagaimana Allah Ta'ala nafikan dalam surah Al-Ikhlas, walam yakul lahu kufuwan ahad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Dia tidak beranak dan tidak diperanakkan, dan dia tidak ada sesuatu pun yang kufu dengan dia. Kemudian Allah Ta'ala sebut lagi, bal ibadun mukram, bahkan malaikat yang mereka dakwa sebagai anak-anak Tuhan itu hanyalah ibadun mukramun, hamba-hamba Allah yang dimuliakan. Ya, mereka itu, yakni malaikat, tidak mendahuluinya dengan perkataan, dan mereka mengerjakan perintah-perintah Allah. La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Maknanya mereka tidak pernah mendahului Allah dengan ucapan. Jadi mereka sentiasa mereka hanya menyampaikan apa yang disuruh oleh Allah untuk menyampaikan. Jadi tuan-tuan sekalian, timbul persoalan bila mereka menyatakan malaikat itu anak perempuan Tuhan. Apakah malaikat sendiri yang beritahu? Jadi kalau malaikat sendiri beritahu, itu mustahil. Kerana malaikat ini dia hanya menurunkan wahyu apa yang diturunkan oleh Allah, yang disuruh oleh Allah. Maka persoalan sekarang ini, adakah wahyu yang diturunkan oleh malaikat sendiri bahwasanya mereka itu anak Tuhan? Jadi begitulah tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala bertanya, orang Yahudi pun sama, bila mereka mendakwa itu, ini dan sebagainya, maka Allah Ta'ala memerintahkan Muhammad SAW, tanya mereka, wahyu yang mana? Ya, wahyu yang mana yang sampai kepada mereka yang menyatakan sekian-sekian dan sebagainya. Jadi sebab itu, ala kulli hal tuan-tuan sekalian, persoalan agama ini mesti berdasarkan kepada wahyu. Kalau tidak berdasarkan kepada wahyu, maka itu yang menyebabkan dia menjadi pembohongan. Jadi sebab itu para ulama mujtahid sendiri pun bila timbul persoalan-persoalan yang baru, maka akan berijtihad. Dan bahasa ijtihad, tapi dari segi usul fiqhnya, iaitulah qiyas. Mereka akan qiyas. Jadi apabila qiyas ini mesti ada sandaran. Nak qiyaskan ke mana? Iaitu kepada nas, kepada Quran
ataupun kepada hadis Nabi SAW. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khasyatihi mushfiqun. Allah mengetahui segala sesuatu yang di hadapan mereka, yakni di hadapan malaikat, dan yang di belakang mereka, dan mereka tiada memberi syafaat melainkan kepada orang yang diridai oleh Allah, dan mereka itu selalu berhati-hati kerana takut kepada Allah. Jadi bila mereka mendakwa malaikat itu anak-anak Tuhan, jadi Allah Ta'ala menjelaskan dalam ayat ini bahwasanya malaikat ini bukan anak-anak Tuhan, tapi mereka hamba Allah yang dimuliakan. Segala yang berlaku kepada mereka itu semuanya diketahui oleh Allah. Dalam tafsir Allah Ta'ala, para ulama menyatakan apa makna di sini. Ayat di sini Allah mengetahui segala sesuatu di hadapan mereka. Itu yang pertama. Mereka di sini adalah malaikat. Dan begitu juga Allah mengetahui yang di belakang mereka. Kata ulama dalam tafsir, Allah mengetahui apa yang di hadapan mereka, yakni apa yang diketahui oleh malaikat. Apa yang maknanya malaikat ini, dia bukan dia jenis orang yang dia bercakap benda yang di luar daripada pengetahuan Allah Ta'ala. Ya, macam manusia ni kadang-kadang dia bercakap lebih dan dia dakwa pun lebih, seolah macam dia tahu segala-galanya. Itu hanya manusia saja, manusia yang tidak beriman kepada Allah. Dia suka buat telahan, dia suka mengada-adakan. Tapi dari segi ilmu ni, malaikat ini dia hanya bercakap apa yang Allah Ta'ala bagi tahu kepada dia, dan apa yang di belakang mereka, maknanya apa yang dah dia lakukan. Itu kata ulama tafsir. Jadi sama ada yang ke depan, maknanya ilmu ke depan, Allah Ta'ala mengetahui apa yang malaikat-malaikat ni tahu, dan Allah SWT telah sebut dalam Quran. Apa yang Allah sebut tentang Quran tentang malaikat ini? La ya'sunallaha ma'amarahum. Mereka sekali-kali tidak akan menyanggahi Allah dalam segala perkara yang Allah Ta'ala suruh. Wa yaf'aluna ma yu'maru. Dan bila-bila masa pun, kata Allah, ya, mereka akan laksanakan apa yang disuruh oleh Allah untuk mereka laksanakan. Dan mustahil malaikat ini sendiri yang mendakwa bahasanya mereka anak-anak Tuhan. Jadi sebab itu, daripada mana datangnya tu? Kalau dah malaikat sendiri pun tak pernah menurunkan wahyu pada mana-mana individu bahwasanya mereka itu anak Tuhan, tiba-tiba terbit isu itu dia terbit, maka itu sah-sahlah bahwasanya kepalsuan dan juga pembohongan. Dan malaikat ini tidak memberi syafaat. Dan mereka tidak boleh memberi syafaat melainkan kepada orang yang diridai oleh Allah. Jadi sebab itu hatta orang yang menyembah malaikat, oleh sebab malaikat ini anak-anak Tuhan kata dakwaan mereka, maka mereka menyembah malaikat. Maka kata Allah, kamu sembahlah banyak mana sekalipun malaikat itu, mereka tidak akan boleh memberi syafaat melainkan kepada orang yang diridai oleh Allah. Siapa orang yang diridai oleh Allah? Iaitu orang yang mentauhidkan Allah. Jadi sebab itu tuan-tuan muslimin, dalam Al-Quran di akhirat nanti, semua manusia ini dia akan mencari sembahan dia. Ya, semua manusia ketika di mahsyar, pada ketika itu mereka sangat-sangat memerlukan pertolongan, dan mereka akan mencari apa yang mereka sembah di dunia dulu. Untuk mendapat apa tu? Cari untuk apa? Untuk mendapat syafaat. Untuk mendapat syafaat bagi selamat pada hari itu, dan juga untuk masuk syurga. Jadi kita tuan-tuan sekalian, kita menyembah Allah Ta'ala.
Maka di akhirat nanti kita mencari Allah. Mereka menyembah, contoh macam orang-orang menyembah Nabi Isa AS, mereka akan cari Nabi Isa pada ketika itu. Dan orang menyembah bahala akan cari bahala pada ketika itulah. Nabi Isa kata, aku tidak pernah suruh pun kamu semua aku. Dan bahala-bahala pun sama. Kamu semua yang mengambil. Aku bukan Tuhan. Aku tidak pernah menyuruh kamu menyembah aku. Aku hamba Allah. Jadi begitulah tuan-tuan dan saudara. Allah Ta'ala menegaskan di sini, malaikat walaupun mereka hamba Allah, mereka tidak boleh, walaupun mereka ibadun mukramun, hamba Allah yang dimuliakan, mereka tidak boleh beri syafaat melainkan kepada orang-orang yang diridai oleh Allah. Dan di sana nanti, sebagaimana pernah ditanya kepada Nabi Muhammad SAW sendiri, siapakah ya Rasulullah orang yang akan berbahagia dengan syafaat engkau di akhirat? Sallallahu alaihi wasallam. Itu pertanyaan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Dia tanya, man as'adun nas bi syafa'atika yaumal qiyamah? Ya Rasulullah, siapakah orang yang akan sangat bahagia dengan syafaat kamu di akhirat? Lalu Nabi SAW menjawab, man qala la ilaha illallah sadiqan min qalbih. Iaitulah orang-orang yang mengucapkan la ilaha illallah dengan jujur daripada hatinya. Itu je syarat dia. Asalkan dia mentauhidkan Allah, Allah Ta'ala izinkan. Keizinan syafaat ni dua. Yang pertama, orang yang nak terima syafaat itu, orang diizinkan oleh Allah untuk menerima syafaat. Siapa orang itu? Iaitulah orang yang mentauhidkan Allah. Kemudian yang kedua, keizinan untuk pemberi syafaat. Siapa orang-orang diizinkan oleh Allah untuk memberi syafaat? Iaitu Nabi-Nabi, Al-Quran. Al-Quran akan beri syafaat, puasa akan beri syafaat. Itu yang sabit dengan hadis Nabi. Dan ada satu hadis Nabi menyebutkan orang yang boleh beri syafaat ada 3 orang, al-anbiya wal ulama wasyuhada. Para nabi, para ulama dan juga para syuhada. Dan sudah tentu al-ulama warasatul anbiya, ulama yang menjadi waris nabi, yang menyampaikan sebagaimana disuruh oleh Nabi. Karena kata Imam Ghazali, masalah umat Islam sepanjang zaman pada 2. Yang pertama, pemerintah yang jahat, dan yang keduanya adalah ulama yang jahat juga. Jadi ulama yang jahat inilah berada di belakang pemerintah yang jahat yang merosakkan umat sepanjang zaman. Itu disebut oleh Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, disebut sungguh-sungguh. Pada zaman dia sendiri pun, di tengah kemuncak dia, dan tiba-tiba dia letak jawatan di Baghdad. Dia dipuja oleh pemerintah dan Muslimin, kemudian dia disanjung, semua mati. Dia secara drastik dia letak jawatan. Ya, kerana dia merasakan di antaranya seolah macam dia ini dan tidak digunakan oleh pemerintah. Ya, jadi sebab itu dia tak nak. Jadi sebab itu dia milih jalan lain, Muslim. Ya. Kerana dia merasakan bahawa terlalu bahayanya, menjadi penyakit bagi umat. Ya, ulama-ulama yang mana yang tidak jujur ni. Jadi sebab itu tuan-tuan dan puan oleh Allah Ta'ala sekalian, dalam hadis ini, walaupun hadis ini kalau ikut takhrij dalam kitab Ihya sini hadis dhaif, ya. Tapi boleh dijadikan sebagai iktibar kerana ada hadis lain. Jadi kita perhatikan nombor 2 itu disebut ulama bukan syuhada. Dari segi kita kata kehebatan duniawi ini syuhada lah. Tapi dari segi syafaat itu para anbiya, kemudian ulama, kemudian syuhada. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian menggambarkan pada kita martabat para ulama. Dan sebahagian mufassir menyatakan bila Allah Ta'ala sebut dalam surah An-Nisa, ada 4 martabat: al-anbiya, as-siddiqin, as-syuhada, as-salihin. Jadi as-siddiqin itu al-ulama ul-amilin, ulama-ulama yang beramal, atau ulama-ulama yang mewarisi tugas kenabian. Jadi mereka itu berada pada martabat as-siddiqin.
Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, ya, kita perlu dalam agama ini jangan ada sebarang kepalsuan. Kalau tidak jadi macam orang musyrikin ini. Ya, di akhirat nanti Allah Ta'ala menyatakan bahawa malaikat-malaikat yang kamu kata anak-anak Tuhan itu, mereka tidak akan boleh menolong kamu. Jadi begitu juga tuan-tuan sekalian, segala jenis kepalsuan di dunia ini yang disandarkan kepada Allah atau agama, di akhirat dia akan jadi fata morgana. Dia akan jadi fata morgana. Fata morgana ini orang yang berada di padang pasir dalam keadaan dahaga, kemudian mengharapkan air. Dia nampak daripada jauh ada sinar harapan, renek-renek air, sinar harapan. Oh, seronok. Dah kita nampak depan ada air. Tapi semakin jauh mereka jalan, tak jumpa lagi air itu. Rupa-rupanya yang mereka tengok itu hanyalah dipanggil renek-renek panas. Jadi sama juga, beramal bukan main berat di dunia ini, dengan harapan di akhirat nanti akan bahagia, akan berjaya. Bila sampai di akhirat, semuanya tak betul. Ya, akidah tak betul, amalan tak betul. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, yang betul ke tak betul ini kita kena buat sama macam mana yang asal Nabi SAW dulu. Kerana agama bukan direka oleh orang lain. Agama ini dia datang daripada sumber yang sama saja, iaitu Nabi yang sama. Jadi sebab itu, untuk memastikan betul ke tak betul ini, tak cukup dengan tuan-tuan tengok kawan buat begitu, tuan-tuan pun buat. Orang tu percaya macam ni, tuan-tuan pun percaya macam tu. Tidak, tuan-tuan sekalian. Kena menghadap guru, suruh guru cerita. Dan Imam Ibn Sirin mempesan kat kita, al-ilmu dinun fanzuru amman ta'khudhu dinakum. Ilmu ni adalah agama. Ilmu agama tu adalah agama tu sendiri. Maka naklah kamu perhatikan daripada siapa kamu mengambil agama kamu. Daripada siapa ambil agama kamu. Jadi sebab itu, kalau orang zaman dulu kena kekalkan tradisi ni. Kita mesti lihat, orang yang boleh mengajar ialah orang yang pernah belajar. Ya, orang yang boleh mengajar ialah orang yang pernah belajar, dia panggil. Jadi sebab itu orang dulu, dia nak mengaji dengan siapa-siapa pun, dia akan selidik. Orang itu mengaji daripada mana, macam mana akidah dia, pengajian dia macam mana. Tapi orang hari ini asalkan tahu saja. Dan ustaz dia yang paling famous sekali Google. Ustaz Google dan juga ustaz YouTube. Tak apa, tak ada masalah. Yang penting tuan-tuan kenal. Dan kalau nak, mungkin zaman sekarang ni dia ada teknologi. Boleh tuan-tuan sekalian. Nak baca, nak Google pun boleh. Tapi jawapan siapa bagi. Itu yang penting. Tengok jawapan siapa bagi. Contoh dalam masalah muamalat contohnya. Tulis siapa jawab tu. Dr. Zahiruddin. Okey, boleh. Kita tahu sedia maklum. Dia memang pakar dalam muamalat. Begitu juga dalam bab-bab lain pun. Jangan main asal Google, keluar senarai, tuan-tuan, oh jumpa dah jawapan. Rupanya dia bersyiah. Jadilah syiah saat tuan-tuan sekalian. Jadi begitulah tuan-tuan sekalian. Allah Ta'ala betulkan kepalsuan mereka ini yang menganggap malaikat itu sebagai anak perempuan Tuhan. Bila kami sembah malaikat, macam sembah Tuhan lah. Di akhirat nanti malaikat akan tolong kami. Kata Allah, tidak. Malaikat ini dia tidak erti buat melainkan apa yang Allah Ta'ala suruh. Dan Allah tak pernah suruh dia isytiharkan dia sebagai Tuhan. Dan dia tak pernah mendakwa bahasanya dia akan menyelamatkan orang yang menyembah dia. Dan apakah orang-orang yang kafir? Sesungguhnya, dan mereka itu, yang malaikat itu selalu berhati-hati kerana takut kepadanya. Dan barang siapa di antara mereka mengatakan, sesungguhnya aku adalah Tuhan selain daripada Allah, maka orang itu kami beri balasan dengan Jahannam, kata Allah. Demikian kami berikan pembalasan kepada orang-orang zalim.
Tuan-tuan tulis itu, zalim dengan makna syirik di sini. Sebagaimana nasihat Luqmanul Hakim pada anak dia, ya bunayya la tusyrik billah inasyirka la zulmun azim. Wahai anak kesayanganku, janganlah kamu syirik pada Allah, karena sungguhnya syirik itulah kezaliman yang besar. Dan apakah orang-orang yang kafir tidak mengetahui bahwasanya langit dan bumi itu keduanya dahulu adalah suatu yang padu? Ini salah satu ayat mukjizat Quran. Karena teori ini hanya diketahui pada zaman ini. Tapi Quran dah sebut awal lagi. Dan apakah orang-orang kafir tidak mengetahui bahwasanya langit dan bumi keduanya dahulu adalah suatu yang padu, kemudian kami pisahkan antara keduanya. Dan teori ini dipanggil apa istilah bahasa Inggeris tu? Letusan besar tu. Letusan besar, Big Bang. Apakah orang-orang kafir tidak mengetahui bahawa langit dan bumi itu keduanya dahulu? Mana luas sekalian kita tengok bumi, langit, planet-planet. Dan dulu orang terjemah mimpi Nabi Yusuf AS, aku memimpi melihat matahari, bulan dan juga 11 bintang. Digunakan kaukaban, 11 kaukaban. Tapi hari ini sebahagian ilmuwan Islam kata kaukaban mesti dipisahkan dengan nujuman. Nujum bintang, kaukaban itu planet. Wallahu a'lam. Dan sebab dipanggil seolah macam mengisyaratkan juga matahari, bulan, mana 11 planet yang mengelilingi mana dalam sistem suria. Wallahu a'lam. Sebab tu para ulama tuan-tuan muslim menasihatkan kita, Quran ini dia memang benda yang tepat, tapi teori sains, fakta sains ni dia berubah. Kalau hanya betul-betul dipanggil betul-betul selari dengan Quran, baru kita boleh gunakan sains untuk mentafsirkan Quran. Tapi kalaulah dia hanya sebagai andaian-andaian, contoh macam mimpi Nabi Yusuf AS itu, dia mimpi itu apakah memang betul-betul merujuk kepada sistem alam itu, sistem suria atau macam itu? Wallahu a'lam. Takut nanti ke depan nanti ahli sains jumpa rupanya lebih daripada 11. Lebih 11 planet. Adakah kita nak kata Quran tak betul pula? Jadi sebab itu tak boleh mudah-mudah kita nak orang panggil apa? Nak guna asalkan ada penemuan sains saja nak cari Al-Quran. Nak cari Al-Quran yang selari. Seolah nak menggambarkan bahasanya Quran ni dengan sains ni selari. Tak perlu kata ulama. Kalau kebetulan dia selari, tapi keyakinan kita Quran tetap betul. Kalau fakta sains atau penemuan sains menemui bercanggah dengan Quran, kita akan beritahu kaji semula. Mustahil. Sains, kalau betul kajian itu tepat, dia tidak akan bercanggah dengan Quran. Dia pasti akan selari dengan Quran, kerana alam ini diciptakan oleh Tuhan yang sama yang menurunkan Al-Quran Al-Karim. Jadi Quran tidak akan salah. Sains, penemuan sains, dia berdasarkan kepada serapan. Dia berdasarkan uji kaji. Uji kaji manusia ini bila-bila masa boleh tersalah. Jadi sebab itu sains ini sentiasa dibaharui. Dan apakah orang-orang kafir? Dan dari air kami jadikan segala sesuatu yang hidup. Dari air kami jadikan segala sesuatu yang hidup, iaitu dari hujan. Kalau dalam kitab-kitab lama dia panggil hujanlah. Kehidupan itu mana tu khususnya di bumi ini bergantung kepada air. Maka mengapakah mereka tiada juga beriman? Dan telah kami jadikan di bumi ini gunung-gunung yang kokoh,
supaya bumi itu tidak goncang bersama mereka. Dan telah kami jadikan pula di bumi itu jalan-jalan. Di sini terjemah yang luas. Tapi yang tepatnya adalah jalan yang dapat dilalui. Di bumi ini jalan-jalan yang dapat dilalui. Dalam bahasa Arabnya, tuan-tuan sekalian, waja'alna fiha fijajan, fijajan subulan la'allahum yahtadun. Kata ulama dalam tafsir, turuqan fijajan turuqan maslukatan, jalan-jalan yang dapat dilalui. Sebab itu tuan-tuan sekalian, Quran ini dia sebut manusia ini, bila Allah Ta'ala kata jalan-jalan, Allah Ta'ala jadikan di antara gunung ganang, kemudian jalan-jalan yang dapat dilalui. Sebab itu manusia dia nak pergi mana sekalipun memang boleh dia rentasi, asalkan dia gunakan akal dia untuk mencipta alat. Kalau zaman dulu padang pasir yang begitu luas, yang sangat mencabar, kata Allah, dia jadikan boleh dilalui. Maka di sana Allah Ta'ala jadikan semula jadi, iaitu unta. Cuma unta ini dia dah salah jadi dan dia boleh melalui padang pasir. Cuma kamu nak kena latih dia. Nak kena latih dia, biasakan dia ikut kamu itu saja. Kenal kamu tuan dia. Bila dengar suara kamu, dia ikut. Tapi bila datang selepas itu, manusia bukan saja dia nak melintasi padang pasir, dia nak merentasi lautan. Maka Allah Ta'ala jadikan lautan pun ada jalan untuk kamu lalui. Kemudian manusia merasakan bahawa kalau lalu kot lautan ni saja lambat. Kalau dari segi barang, ya boleh barang. Tapi manusia ni dia bukan dia nak buat barang saja, kan dia nak buat diri sendiri. Maka di sana Allah Ta'ala bagi ilham, buatlah kapal terbang. Maka ada di mananya, bila Allah Ta'ala kata, dijadikan fijajan subulan la'allakum yahtadun. Mana mudah-mudahan kamu mendapat petunjuk untuk sampai ke tempat tuju kamu. Maka tuan-tuan sekalian, di daratan pun ada lautan, ada laluan. Di lautan pun ada laluan, di udara pun ada laluan. Jadi tuan-tuan sekalian, itulah Al-Quran Karim. Bila semakin direnungi, maka semakin luas ilmu. Jadi sebab itu orang dulu, tuan-tuan sekalian, orang Arab daripada buta huruf, dikatakan wallahu a'lam dalam sirah, ketika Nabi bangun, hanya ada 10 orang saja orang Arab yang pandai baca, pandai menulis. 10 orang saja. Selepas itu, tuan-tuan sekalian, Nabi walaupun sallallahu alaihi wasallam, dia ni kita kata buta huruf lah, ummi. Memang Allah Ta'ala set begitu untuk jaga keaslian Quran. Kerana orang yang begitu excellent macam Rasulullah ini, kalau dia boleh baca, dia akan baca semua buku yang ada dalam muka dunia. Aristotle, Socrates, apa, dia akan cari. Kerana dia orang yang dipanggil, hatta di pun dia bersuluk di Gua Hira. Dia mencari. Mana mencari, dia dah tak boleh tengok dah. Dia dah rimah dah dibanding keadaan masyarakat pada ketika itu. Maka Allah Ta'ala takdirkan dia tak boleh baca, tak boleh menulis. Sebab dia hendaklah bersedia menyediakan hati dia untuk wahyu saja. Tapi Nabi SAW tahu kepentingan membaca dan menulis. Jadi kerana itu ketika Badar, orang yang ditawan di kalangan musyrikin yang pandai membaca menulis ni, mereka lambat masuk Islam. Cerdik, tapi orang yang kurang cerdik itu dia masuk Islam dulu. Bukan kita kata dari segi bahasa kita lah. Dia mananya hamba-hamba dan sebagainya itu lebih dipanggil masuk Islam. Tapi orang cerdik ini dia lambat sikit. Dan bila mereka ditawan dalam perang Badar, ada yang ditawan, di kalangan ditawan itu orang yang pandai membaca dan menulis. Maka Nabi bagi syarat, siapa yang tak pandai membaca, tak pandai menulis, dia nak tebus diri dia kena tebus dengan duit. Tapi yang pandai membaca dan menulis, dia kena ajar
10 orang anak orang Islam baca menulis. Itu di antara cabak cara tubuh diri. Dia kamu pandai baca menulis, kamu kena ajar orang Islam. Sampai dia boleh ajak, sampai boleh baca, boleh menulis, kamu bebas. Itu tuan-tuan sekalian. Dan begitu juga, oleh kerana mereka ni buta huruf, mereka tak pernah mengaji daripada mana-mana pun. Mereka hanya mengaji daripada Quran saja. Dan itulah membina tamadun. Tuan-tuan sekalian, oleh kerana Quran ini bahasa Arab dia tinggi, sangat tinggi, dan tak boleh memahami Quran melainkan orang itu mempunyai kemampuan nahwu, saraf, balaghah dan sebagainya. Jadi sebab itu membawa mereka mengasaskan ilmu balaghah, ilmu nahwu dan juga ilmu saraf. Kerana anak-anak orang Islam tak akan boleh memahami Al-Quran dengan baik kalau tidak ada ilmu-ilmu ini. Satu. Yang kedua, Quran ini tak boleh faham kalau tak tahu sejarah. Sebab penuh dengan kisah Nabi-Nabi. Bila kita baca, sudah tentu akan kita nak kena beritahu pada anak-anak kita dalam pengajian dan sebagainya. Jumpa kisah Nabi Hud alaihissalam. Nabi Hud ni duduk di mana? Jumpa kisah Nabi Saleh. Nabi Saleh ni duduk di mana? Kaum Ad, kaum Samud, di mana tempat dia? Maka sebab itu tuan-tuan sekalian, lahir selepas itu berjilid-jilid buku sejarah. Tuan-tuan baca, dan menjadi oleh kerana Quran menekankan sejarah, maka mengisyaratkan bahasanya orang Islam mesti faham sejarah. Jadi sebab itu Imam Ibn Kathir, tuan-tuan sekalian, dia tulis kitab Bidayatul Hidayah, Bidayatul wan Nihayah, permulaan dan perakhiran. Berjilid-jilid kitab itu. Mula daripada zaman sebelum dia sampai 2-3 tahun sebelum dia wafat. Tiap-tiap tahun dia akan salin. Tahun ni, tahun dia ni berlaku apa? Ulama apa yang lahir tahun ni. Sampai sikit 2-3 tahun sebelum dia wafat. Jadi begitulah tuan-tuan sekalian. Ulama dulu, orang-orang dulu, dia menjadi hebat kerana dia follow Quran. Nak faham Quran kena bahasa Arab tinggi, maka dia pun mengaji bahasa Arab. Dia jumpa di kampung-kampung. Imam Syafi'i tuan-tuan sekalian pergi kampung-kampung mengaji bahasa Arab yang asli daripada dipanggil orang Arab lah pada zaman itu. Dan mereka belajar, tanya daripada itu yang masuk ilmu falsafah dan sebagainya itu. Sebab Quran sendiri menyuruh belajar. Tapi kata Syekh Muhammad Al-Ghazali, ini dia nak perli kita pula lah. Kalau orang dulu, dia tu lemah, penguasaan ilmu lemah, dan dia rasa dia tak boleh faham Quran kalau dia tidak angkat penguasaan dia tu. Jadi sebab tu dia belajar, sampailah label bahasa dia itu sama label dengan Quran. Maka dia boleh faham mana-mana ayat yang dia buka. Tapi orang hari ini, bila dia memerhatikan Quran itu tinggi dan dia lemah, bukan dia angkat diri dia untuk sama label dengan Quran tak, dia tarik Quran tu sama label dengan dia. Jadi apa tuan-tuan sekalian? Baca sajalah. Oleh sebab dia hanya mampu baca saja, Quran tu tinggi, patutnya dia kena tambah ilmu. Dia belajar supaya dia boleh faham Quran. Dia tak berlaku yang tu orang hari ini. Oleh kerana Quran tinggi, dia lemah, dia runtun Quran tu bagi sama tinggi dengan dia. Takat baca cukup lah. Sebab itu orang hari ini dia tak maju. Orang Islam hari ini kata dia tidak maju. Dengan sebab tidak orang panggil apa? Tidak ada mujahadah. Tidak ada mujahadah untuk memahami Al-Quranul Karim. Jadi ala kulli hal tuan-tuan sekalian, kita mungkinlah dipanggil ke depan tu anak-anak kita itu. Bila hari ini dah kesedaran tahfiz Quran tu dah elok dah. Yang tu cuma kena tambah satu lagi, anak tuan-tuan lepas dia mengaji hafal Quran 2 tahun, jangan bagi dia berhenti. Suruh dia mengaji agama, nahwu, saraf, balaghah dan sebagainya sampai dia boleh faham Quran. Nanti bila dia balik tuan-tuan selesai,
dia boleh ajar kita memahami Quran dengan baik. Tapi hari ini tuan-tuan sekalian, tidak berlaku lagi yang tu. Tidak berlaku lagi yang tu. Orang Melayu hanya sekadar baca Quran tapi tak faham Quran. Jadi sebab itu bila tak faham Quran ni tuan-tuan sekalian, maka banyak benda yang kita buat itu menyalahi ataupun tidak tepat sebagaimana dikehendaki oleh Al-Quran Al-Karim. InsyaAllah ke depan lah tuan-tuan sekalian, bagi anak-anak tuan-tuan mengaji, dia lebih kurang memerlukan masa menghafal tak banyak, tak lama, 2 tahun boleh hafal. Tapi untuk memahami 7 tahun, dia memerlukan masa 7 tahun. 7 tahun dia belajar mencukupi 10 tahun semua, insyaAllah tuan-tuan sekalian, dia boleh menjadi pentafsir Quran yang baik, insyaAllah. Kemudian lagi, kami jadikan pula di bumi itu jalan-jalan yang dapat dilalui agar mereka mendapat petunjuk untuk menuju ke tempat yang ingin disampai. Dan kami jadikan langit itu sebagai atap yang terpelihara, sedang mereka berpaling dari segala tanda-tanda kekuasaan yang terdapat padanya. Namun mereka masih berpaling, walaupun banyak tanda-tanda kekuasaan Allah, tapi mereka masih gagal beriman. Kenapa? Karena mereka berpaling. Berpaling, tuan-tuan sekalian, tidak beri perhatian. Ada hujah-hujah yang kuat di depan mereka untuk mereka renung, tapi mereka tidak renung. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, mereka tidak beriman dengan Allah Ta'ala. Dan dialah yang telah menciptakan malam dan siang, matahari dan bulan. Masing-masing dari keduanya itu beredar di dalam garis edarnya. Semua orbit, semua objek di langit, kata Allah, beredar mengikut orbit yang kami tetapkan. Bukan orang barat yang ajak kita. Kita anak-anak kita di sekolah ni, dia mengaji dalam sains. Tuan-tuan sekalian, semua tokoh ni, tokoh sains, ini tokoh biologi yang ni, tokoh yang ni, seolah-olah macam orang barat lah yang mula mengajar kita bahwasanya di langit, di angkasa sana itu ada orbit dan sebagainya. Allah Ta'ala dah sebut awal lagi, semua objek di langit itu berlegar mengikut orbit masing-masing. Sepatutnya tuan-tuan sekalian, dalam buku sains itu, bila disebut itu, dibawa ayat ini sebagaimana firman Allah. Tapi benda ini hanya berlaku dalam fiqh, dalam anggap ilmu agama. Hukum sembahyang adalah wajib berdalilkan kepada firman Allah, wa aqimus salah wa atuz zakah. Kemudian Allah Ta'ala itu bersifat dengan Esa, Maha berkuasa, sebagaimana firman Allah sekian-sekian. Tapi dalam buku sains pun, patutnya buku sains orang Islam, bumi ini, manusia, ahli sains menyatakan bahawa berlegar mengikut orbit dia. Sebab tulis itu, sebagaimana yang telah disebut dulu lagi oleh Quran. Sekian begitu-begitu tuan-tuan sekalian. Dan bila mengkaji biologi pula tuan-tuan sekalian, ilmu alam juga begitu. Tapi dalam sains tidak ada sepatah pun tentang Quran. Padahal tuan-tuan sekalian, nak bandingkan ayat-ayat tentang fiqh ini hanya ada 500 saja. Tapi ayat tentang sains ada 1600. Ayat tentang sains ada 1600. Sebab itu tuan-tuan sekalian, pendidikan agama pada hari ini, wallahu a'lam tuan-tuan sekalian. Tapi kalau kita sebut lebih lagi, kesian kat ustaz kita. Setian kat ustaz kita pula. Mereka dah betul-betul lumus. Tapi persoalan sekarang ni, kenapa anak-anak kita, walaupun ada pelajaran agama Islam di sekolah, tapi mereka balik di kampung, mereka tak sembahyang. Di sekolah saja dipaksa oleh ustaz sembahyang di sekolah, tapi balik di kampung dia tak sembahyang. Seolah macam dia tak pernah mengaji agama, tak masuklah hati dia, dan dia tak takut kepada Allah, dan dia buat ikut apa yang dia nak buat. Jadi di mana silap tuan-tuan sekalian? Di mana silap dia tu? Kita kena, di antara silapnya, wallahu a'lam, kerana asal kita boleh sebut, anda sendiri boleh sebut
Kerana kita mengaji itu daripada awal. Orientasi itu daripada awal lagi. Orientasi kesilapan besar apabila diletakkan agama Islam itu pun dipelajari untuk tujuan peperiksaan. Ya. Makna dia menerima nasib yang samalah. Sebab itu tuan-tuan bersekalian, anak kita mengaji sains daripada darjah 1 sampai darjah 6, titan 1 sampai titan 6, tapi tak lahir pun sebagai saintis. Mengaji sains tuan-tuan sekalian, tak lahir sebagai saintis. Kadang-kadang kalau tuan-tuan tanya dia sains dia belajar pun dia tak tahu dah. Sebab apa? Dia belajar semata-mata untuk luah dalam peperiksaan. Bila dah dia boleh tulis dalam peperiksaan tu, selepas itu selesai dah. Dia tak perlu ingat lagi ilmu dia. Ilmu agama pun menghadapi nasib yang sama. Setelah anak-anak kita luahkan dalam dewan peperiksaan, dia jawab elok sebagainya, setelah itu dia kata dia tak perlu lagi ilmu itu. Kerana dia hanya perlu untuk peperiksaan saja. Mengaji kemahiran hidup, tapi dia nak tukar lampu pun, tuan-tuan sekalian, dia tak tukar lampu di rumah. Dalam pengairan hidup, tuan-tuan sekalian, dipelajari pertukangan dan sebagainya. Cara nak baik pipe, dia panggil apa, pipe ayak bocor sebagainya pun dia belajar rasanya lah dalam kemahiran hidup di sekolah. Tapi ada anak-anak kita di rumah, bila berlaku rosak apa-apa di rumah sikit-sikit, dia kata, ayah tak payah, saya boleh perbaik. Tidak, tuan-tuan sekalian. Sebab dalam kepala dia belajar untuk peperiksaan saja. Bukan untuk dilaksanakan kehidupan. Tapi kalau tuan-tuan berhati dalam Quran, dalam hadis, orang yang belajar agama tapi tak beramal, dia akan disiksa oleh Allah dalam neraka. Jadi belajar agama ini bukan untuk peperiksaan. Belajar agama ni, tuan-tuan sekalian, sememangnya untuk diamalkan. Tapi orientasi itu tak ada. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kita kena buat perubahan sebelum terlambat. Sebelum terlambat. Kita akan mati, tuan-tuan sekalian. Kita semua akan mati. Tempat kita ni, siapa yang akan duduk tempat tuan-tuan lah ni? Kita bimbang takut anak-anak kita dia tak ambil alih tempat kita. Dia tak ambil alih tempat kita. Kita saja yang masih memenuhi surau-surau dan sebagainya. Sampai zaman dia, walaupun dia dah tua, dia berasa bahasanya dia tak percaya lagi. Tidak percaya lagi tentang panggil apa, keperluan dia untuk buat persiapan di akhirat. Jadi sebelum terlambat, tuan-tuan sekalian, kesedaran belajar agama untuk beramal itu mesti ditekankan dalam kehidupan anak-anak kita. Dan dialah telah menciptakan malam dan siang dan matahari bulan, masing-masing dari keduanya beredar di dalam garis-garisnya. Kami tidak menjadikan hidup abadi bagi seorang manusia pun sebelum kamu, ya Muhammad. Maka jikalau kamu mati, apakah mereka akan kekal? Kenapa Allah Ta'ala sebut begini? Kata ulama dalam tafsir, orang musyrikin ada yang berkata sama-sama mereka, Allah biarkanlah Muhammad itu, dia nak kata apa pun, dia nak ajak apa, dia nak kritik Tuhan-Tuhan kita, kita sabar Ustaz, nanti dia mati, nanti habis lah. Ya, dia mati nanti habis lah. Lalu Allah Ta'ala turun ke ayat, kamu kata kepada mereka, ya Muhammad, ya, dia akan mati, tapi apakah kamu akan kekal hidup? Ya, dia akan mati, tak dinafikan. Cuba kamu fikirkan, dia mati, adakah kamu akan kekal hidup? Kamu juga akan mati seperti dia. Dan apa akan berlaku pada kamu? Dia mati, sallallahu alaihi wasallam, nanti di akhirat nanti dia akan berjaya. Karena dia mentauhidkan Allah dan dia mengajak kamu mentauhidkan Allah. Tapi cuba kamu bayang, kalau kamu mati. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, Al-Quran Al-Karim ini, kata Imam Ghazali di awal kita mengaji ini, ada 10 ilmu Quran Al-Karim. Ada 10 ilmu semua. Selain daripada Quran yang perkenalkan manusia tentang Allah Ta'ala, Al-Quran juga membentangkan hujah. Inilah dipanggil. Al-Quran tak pernah jemu untuk membentangkan hujah. Apa saja yang mereka timbulkan, maka Quran akan jawab. Mudah-mudahan mereka akan menemui jawapan dan mereka beriman. Jadi sebab itu, di akhirat nanti siapa-siapa yang menolak untuk beriman, tidak akan ada hujah lagi. Tiap-tiap yang berjiwa pasti akan mati. Kami akan menguji kamu dengan keburukan dan kebaikan sebagai cubaan yang sebenar-benarnya. Sebab itu tuan-tuan sekalian, di dunia ini
Kamu boleh Islam, boleh kafir. Kamu boleh memilih untuk sihat dan boleh memilih untuk sakit. Kamu ada ketika kaya dan ada ketika diuji dengan kemiskinan. Semua itu kata Allah, tujuannya apa? Karena kami ingin menguji kamu, kata Allah. Maka ditakdirkan kehidupan kamu berlega di antara kebaikan dan keburukan. Keburukan dan kebaikan. Semua itu adalah untuk ujian. Bukan sia-sia. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, ketika kita sihat, kita kena ingat ujian Allah. Ketika kita sakit, kena ingat kita sedang diuji oleh Allah. Ketika kita dikurniakan oleh Allah dengan wang, kita kena ingat kita sedang diuji oleh Allah. Dan ketika kita ditakdirkan oleh Allah jatuh miskin, kita kena ingat bahwasanya kita sedang diuji oleh Allah Ta'ala. Kena ingat yang tu dulu. Jangan duk kira kata tengah sihat, duk kira nak berseronok. Tunaikan dulu ujian tu. Jadi hak sihat ni apa dia tuan sekalian? Bukan dipanggil tak boleh. Kita kata nak seronok dengan sebab kita sihat. Tunaikan dulu hak sihat itu, iaitu ibadat dulu. Lepas sembahyang apa semua, buatlah benda lain. Ini mentang-mentang sihat tuan-tuan sekalian, dia duk kira nak main bola. Dia duk kira atok padang bola dia panggil sihat. Sembahyang dah. Tuan-tuan sekalian nak mainkan, nak buat apa-apa, sembahyang dulu. Bila kita dikurniakan duit oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sebelum kita nak beli itu, beli ini, tuan-tuan sekalian, sebelum kita nak, orang kata apa dah, kita teringin dah. Dah duit ada tuan-tuan sekalian, tak apa, tak ada masalah yang tu. Asalkan halal. Sebelum itu, keluar zakat dulu. Tunaikan dulu hak fakir miskin dulu. Begitulah tuan-tuan sekalian. Kena ingat bahawasanya Allah Ta'ala kata, kami ingin menguji manusia. Sebab itu kami jadikan kehidupan manusia itu berlega di antara baik dan juga buruk. Akhir sekali, dalam kumpulan ayat ini, panjang tuan-tuan sekalian. Ayat ini. Dan hanya kepada kamilah, kata Allah, kamu dikembalikan. Mana kita perjalanan kita ini, tak tahulah bila kita akan mati. Tapi hakikatnya Allah Ta'ala kata, kepada kamilah kamu semua akan dikembalikan. Panjang ke pendek ke umur kita, ada yang hidup 20 tahun saja, ada yang lanjut sampai 40 tahun, ada yang lanjut lagi sampai 50 tahun. Allah Ta'ala bagi kesempatan hidup. Ada yang lanjut sampai 70 tahun. Pendek ke panjang ke umur kita, tapi hakikatnya tuan-tuan sekalian, kita ini sedang dalam perjalanan untuk kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka pilihlah, sama ada kamu nak kembali kepada Allah dengan nafsin mutmainnah, jiwa yang tetap teguh dalam iman. Kalau itulah jiwa kita ketika kita menghadap Allah, maka kita masuk dalam golongan yang mana Allah Ta'ala sebut, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fad'uli fi ibadi wadkhuli jannati. Hujung tu, masuklah dalam syurga aku. Tapi kalau jiwa kita ni jiwa yang kotor, macam mana disebut oleh malaikat ketika mana nak cabut nyawa orang kafir, malaikat kata apa? Malaikat maut sebut apa? Ya ayyatuhan nafsul khabithah, wahai jiwa yang kotor, keluarlah kamu untuk menuju kepada kemurkaan Tuhan kamu dan juga kebencian Tuhan kamu kepada kamu, kerana kamu jiwa yang kotor. Maka kata Nabi, fatafarraqa ruh bil jasad, maka pada ketika itulah berselerak ruh dalam jasad, tak mau keluar. Maka terpaksalah malaikat mau merentak dengan sekasar-kasarnya. Jadi tuan-tuan sekalian, kita nak kembali dengan jiwa yang bersih. Jiwa yang bersih ni rahsianya duduk di mana? Jawab oleh Allah Ta'ala dalam surah Asy-Syu'ara, iaitu pada hati yang bersih. Ini jiwa yang bersih yang berada pada hati yang bersih. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari kebangkitan nanti, kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tidak memberi guna lagi harta benda dan anak pinak, melainkan orang yang menghadap Allah dengan hati yang salim, hati yang bersih. Di situ tuan-tuan sekalian, bersih hati, maka jiwa kita pun bersih. Orang Melayu kata jiwa raga.
Kita pernah sebut dah sebelum sekalian, jiwa duduk dalam raga. Dengan duduk kira raga saja. Kita duduk kira raga saja. Tiap-tiap hari menghadap cermin. Buh bedak ni kalau yang perempuan lah. Kalau orang lelaki pula duduk kira trim janggut dia. Trim ni. Tapi jiwa hak dalam tu dia tak tengok. Padahal luaran kita ni lambat laun tuan-tuan sekalian, dia akan mati juga. Tapi jiwa manusia ini termasuk dalam 8 perkara, kata Imam Suyuti, banyak benda dia ada permulaan, ada pengakhiran. Tapi ada 8 kejadian Allah, ada permulaan tapi tak ada pengakhiran. Allah cipta dia untuk kekal. Salah satunya adalah jiwa. Jiwa ini ketika bersama badan dia panggil jiwa, nafs. Tapi ketika dia pisah dengan badan dia panggil ruh. Ruh ini dia ada permulaan tapi tak ada pengakhiran. Dia akan kekal sampai bila-bila. Kata Nabi dalam satu hadis yang kita boleh faham dari situ, pada saat kita mati, macam mana ruh kita pada saat kita mati, begitulah ruh kita yang akan bangkit di hadapan Allah Ta'ala nanti. Jadi kalau ruh kita tu waktu kita mati menghembuskan nafas yang terakhir itu, ruh kita itu adalah ruh yang mengenali Allah, ruh yang bersih. Maka kita akan bangkit dengan ruh yang sama. Jadi sebab itu pentingnya husnul khatimah, mati dengan baik. Mati yang baik iaitu mati dalam keadaan taat kepada Allah Ta'ala. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.